follow me. Boleh? 10 9 Aku je, itu je, itu je, please. Okay, belakang, belakang, belakang. Alright. Okay. Bagi laluan sikit, bagi laluan sikit. Belakang sikit, belakang sikit. Okay, belakang sikit, belakang. Alright. Nak ambil gambar, ini masa dia, ambil gambar. Take a picture, take a picture, okay. Okay, shh. Relax, relax, relax. Okay. Sabar, sabar, sabar. Ya Allah. Okay. Boleh, ready? 1, 2,